inilah dia kotak pink dari Cosmoderm. So, Cosmoderm, yang trusted brand. Hai, selamat datang ke YouTube channel Cikgu Nur Azima. Okey, hari ini saya nak review beauty product. Lama kan saya tak review beauty product kan? So, tak sabar nak tunjuk kat you all satu set beauty product yang saya dapat dan try. Best way. Inilah dia kotak pink dari Cosmoderm. So, Cosmoderm, yang trusted brand. Okay, sebelumnya Cosmoderm memang terkenal dengan produk anti-acne tau, yang warna hijau tu memang best. So, hari ni saya nak kenalkan produk baru dari Cosmoderm, iaitu Perfect Balance. Okay, kita tengok. Lawa weh, kotak dia saya suka sangat color pink. Okay, sebelum kita tengok apa dalam kotak ni, kita kasih pusing-pusing dulu. Okay, tengok. Ni kotak dia. Dia tulis Cosmoderm Skin Lab Perfect Balance. Tintin. Korang bayangkan besar ni kotak ni. Tada! Apa dia tulis tu? Cosmoderm Skin Balance. Bawah dia apa? Okay, tu website rasmi dia. And okay, kita nak buka ya. 1, 2, 3. Awak sini. Excited sangat. Okay, sekali lagi. 1, 2, 3. Tada! Kita tengok apa benda ni dia tulis ni. Warna pink dan kita ada 4 beauty product. Jom saya buka satu-satu. Okey, dalam kotak ni kita ada 4 produk, okey. Dan semuanya, tergolek. Dan semuanya dinomborkan. Wah, susahnya. Tengok di nombor. 1, 2, 3 dan 4. Tengok, number 1 apa dia? Senangnya, so kita boleh guna ikut nombor. Okey, yang pertama kita ada Cosmoderm foaming cleanser. Cosmoderm foaming cleanser. Okay. Nampak tak? Susahnya kamera aku ni kan. Please, siapa nak sponsor kamera handphone baru? Okay, number 1. I suka dia punya dia punya range ni semua color pink. Kita buka. Okay. Dengar bunyi dia kan. Best tau, dah try ni, seronok. Recommended. Seronoknya kan dia punya produk ni semuanya adalah selamat. Selamat dari segi apa? Dia free paraben, dia free fragrance pewangi, free artificial colorant, color dan bebas SLES, SLES. So sangat selamat digunakan tanpa ragu-ragu. Okey, yang kedua kita ada macam biasalah, kalau nombor 2 mesti ada toning lotion. Toning lotion number 2. So yang first kita pakai cleanser. Lepas pakai cleanser kita pakai toning lotion. Toning lotion saya suka sebab dia, korang tengok weh. Ni nampak ni. Ni colour pink weh. Ni colour pink lah. Tak adalah. Dia macam putih-putih pink sikit. Dia macam warna pink susu. Handphone set ni dia nipu sikit kan. Pink susu. I suka ni, memang best. Okay. Toning lotion. So lepas pakai cleanser, kita pakai toning lotion. Lepas pakai toning lotion, yang ketiga kita kena pakai apa? Ya, adik-adik kena pakai apa? Sekejap aku nak buka ni, susah lah pula. Dia terbalik. Boleh kot. Nak pasang balik. Okey, yang ketiga kita ada Perfect Balance Soothing Wow Cream.
Soothing wow cream. So kalau nampak je ada cream soothing ni, soothing so dia melegakan untuk kulit yang kering kan, macam kita kena panas kulit jadi pedih. So bila pakai cream ni dia akan melegakan kulit kita. Kita rasa macam tenangnya kulit, tak rasa pedih, tak rasa pijau, tak rasa panas. Biasalah bila kena matahari kan kulit rasa pedih. So sangat susah lah pakai soothing cream. Mana ni, tak nampak ni. Tereng ni. Itulah dia kalau handphone ni. Itulah korang doakan Asyik dapat handphone baru ya. Ini dia. Dia tak nak keluar, dia tak nak fokus kan. Saja tau. Okay. Number 3 and number 4. Lepas pakai, first tadi kita pakai apa? Cleanser. Lepas tu pakai toning lotion. Ketiga kita pakai soothing cream. Dan yang keempat and lastly, jangan lupa wajib pakai sebelum keluar rumah adalah Sunmilk. Kamu tengok ni, you all tengok ni, Sunmilk. Wow, bagus tau. Semua ni kan, keempat produk ni dia ada Prebiotik Calamine. Boleh google lah apa fungsi dia. I tahu memang best pakai benda ni. Okay, ni dia dalam dia. Disebut milk kan, susu, so mestilah warna putih. Kalian tengok ni. Wow. Nampak? Okay, sama juga yang ni best. Sunmilk ni dia ada SPF 25 PA++. Cuba tekan sikit. Tering. Tak nampak kan? Magic. Kamera CN ni dia memang suka fokus muka CN. Dia tak fokus pada produk. Redha lah korang. Okay, kenapa korang kena dapatkan Cosmoderm Perfect Balance ni? Sebab yang pertama sekali dia boleh dia mempunyai balance pH level. Maksudnya dia tak ada asid sangat dan tak ada terlalu alkali sangat. So sangat balance lah dia punya pH level dia. And then dia melembabkan, moisturizing. Itu saya yang paling suka. Sebab bila kita makin tua, kulit kita makin orang kata cepat kehilangan air. So kulit cepat kering. That's why kita perlukan produk yang boleh melembabkan kulit. Yang ketiga, dia ada repairing. Membantu membaiki tekstur kulit. So nampaklah lebih baby, lebih gebu-gebu macam kulit baby. And then yang keempat, dia ada combat free radical. Maksudnya bila kita keluar mana-mana, keluar mana, kulit kita senang terdedah pada habuk yang benda kotor-kotor semua. So dia boleh orang kata menapis. Kau tengok gambar ni nampak gambar ni. Dia menghalang daripada meresap dalam kulit kita. Especially bila kita keluar kan ada banyak udara kotor apa semua. So dia boleh menghalang. Kita pakai keempat produk ni. And last one, redness calming. Melegakan kemerahan pada kulit. Cakap tadi kan kalau kena panas ke apa kulit senang jadi merah-merah. So kita perlukan set Cosmoderm Perfect Balance. Nak dapat di mana? Okay, you all boleh beli di Watson, Guardian dan mana-mana pasar raya yang menjual produk Cosmoderm. Ataupun you all boleh beli di link Shopee di bawah. Okay, saya akan sharekan link Shopee kat bawah ni. Beli kat Shopee lagi best, dapat coin. Okay, jumpa lagi di video akan datang. Saya akan review lagi produk-produk beauty yang lain. Jangan lupa like video ni. Kalau korang nak saya hasilkan lagi video-video lain, tekan tombol subscribe dan loceng kat bawah tu. Okay, jumpa lagi di video yang akan datang. Bye.